Setiap program peringkat negeri perlu dilaksanakan dengan mengambil kira sensitiviti kepelbagaian bangsa yang wujud demi keamanan dan kesejahteraan bersama, kata Yang Dipertua Negeri Pulau Pinang Tun Ahmad Fuzi Abdul Razak. Beliau berkata kepelbagaian bangsa, agama, kaum dan budaya disulami dengan perbezaan bahasa serta taburan demografi serta generasi pada hari ini perlu diraikan tanpa mewujudkan sebarang jurang perbezaan. Beliau berkata ketika berucap pada istiadat penganugerahan darjah kebesaran bintang dan pingat kehormat negeri Pulau Pinang 2024. Turut hadir isterinya Tok Puan Khadijah Mohd Noor. Beliau berkata perjuangan ke arah keamanan, kestabilan dan kemakmuran di negeri itu bukan hanya terletak pada bahu individu atau pihak tertentu saja, malah ia juga amanah serta tanggungjawab yang perlu digalas bersama oleh semua pihak. Sementara itu, Ahmad Fuzi berkata kerajaan negeri perlu melaksanakan projek bersifat game changer atau pengubah keadaan melalui kaedah inisiatif pembiayaan swasta PFI. Ahmad Fuzi turut memuji usaha kerajaan negeri yang komited dan fokus dalam memastikan ekosistem ekonomi Pulau Pinang terus kekal berdiri teguh walaupun berdepan senario ekonomi global yang mencabar serta konflik geopolitik pada masa ini. Beliau berkata Pulau Pinang mencatatkan pertumbuhan nilai keluaran dalam negara kasar KDNK yang lebih tinggi iaitu RM116 bilion pada 2023 berbanding RM112.3 bilion pada tahun sebelumnya serta penyumbang 7.4% pada ekonomi Malaysia. Terdahulu, istiadat penganugerahan darjah kebesaran bintang dan pingat kehormat negeri Pulau Pinang 2024 sempena sambutan ulang tahun ke-75 Ahmad Fuzi dimulakan dengan 17 das tembakan meriam diikuti tabik hormat dan pemeriksaan pembarisan serta kawalan hormat. Pada tahun ini, 142 individu menerima penganugerahan darjah kebesaran manakala 1,204 orang menerima bintang dan pingat kehormat dengan bekas pengerusi DAP Tan Sri Lim Kip Siang mendahului senarai 235 penerima yang menjadi penerima darjah tertinggi negeri iaitu darjah utama pangkuan negeri DUPN membawa gelaran Datuk Seri Utama.